Baik, ketika jemaah lain dari Tanah Suci Mekah disambut dengan pelukan, lain ceritanya bagi isteri Allahyarham Syahidan Sa'ad Mazyatun Azna Ibrahim. Bagi ibu yang usia 44 tahun itu, suasana bertukar pilu apabila anak tunggalnya mencari dan bertanyakan ayahnya yang terkorban dalam kejadian kren tumbang di Masjidil Haram 11 September lepas. Dalam keadaan itu, apa yang mampu dijawab dia ialah Syahidan pergi bersembahyang di masjid dan belum pulang menyebabkan anaknya Muhammad Hafiz Amzar yang berusia 3 tahun diam seketika. Mula-mula kat sampai, Afiq reaksi dia macam mana? Dia seronok ke? Dia panggil ke? Dia panggil ayah ke? Mak ke? Dia panggil lah Umi kan. Anak siapa tak panggil mak kan? Lepas tu ayah dia macam mana? Dia panggil. Dia tanya tak ayah? Dia tanya ayah. Itu macam cakap apa? Dia semayang lah ayah. Semayang. Kau rasa bila yang boleh beritahu kat dia? Menurut Mazyatun Azna, dia bagaimanapun bersyukur kerana dapat menunaikan ibadah haji sehingga selesai dan apa yang menimpa suaminya itu diterima dengan hati yang terbuka. Menceritakan kejadian, dia berkata Allahyarham suaminya tidak menunjukkan sebarang perubahan sikap dan bersembang seperti biasa sebelum keluar ke Masjidil Haram untuk bersembahyang asar. Selepas mengetahui suaminya dilaporkan hilang dalam kejadian kren tumbang itu, dia sentiasa berdoa agar suaminya dijumpai semula dan seminggu selepas itu, pihak tabung haji memaklumkan Allahyarham suaminya telah ditemui bersama seorang lagi jemaah Malaysia dari Sikh iaitu Abdul Habib Rahman. Sementara itu, Abang Allahyarham Syahidan Sobri, 56 tahun, berterima kasih kepada pihak pengurusan tabung haji yang membantu menguruskan jenazah adiknya dengan sempurna. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada pihak tabung haji kerana telah membantu menguruskan jenazah Syahidan sehingga selesai lah. Mula daripada menteri di Jabatan Perdana Menteri, kemudian timbalan dia, kemudian ketua rombongan haji, pegawai-pegawai kanan haji, seterusnya doktor-doktor yang bertugas di pada musim haji itu, semua telah memberi kerjasama yang cukup baik dan telah berjaya mengurus pengkebumian adik saya Syahidan itu dengan selamat. Terima kasih kepada mereka semua lah.